Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi pada minggu ni. Alhamdulillah Allah bagi kita masih lagi bernafas ya pada minggu ini. Masih lagi dapat meneruskan pengajian kita pada hari ini. InsyaAllah Alhamdulillah. Kami doakan semoga semuanya berada dalam keadaan sihat, ceria, gembira dan sudah bersedia untuk pembelajaran kita pada minggu ni insyaAllah ya. Okey, makan apa tu hari ni? Okey, jangan lupa makan makanan yang berkhasiat ya, supaya kekal bertenaga sepanjang proses kamu belajar secara atas talian. Okey. Jadi untuk minggu ini, objektif kita pada minggu ini adalah untuk menjelaskan tentang adab-adab dalam menuntut ilmu. Okey. Minggu lepas Umi dah tanya kamu, ada bagi tugasan pada kamu kan, untuk senaraikan apakah dia adab-adab belajar secara atas talian ya. Seiring dengan perubahan semasa kan. Kalau dulu lain sikit adab dia, sekarang ni lain sikit adabnya sebab kita tak secara bersemuka kan. Ya, jadi tidak dinafikan ni sebenarnya apabila kita berada secara atas talian, pembelajaran secara atas talian, dia memerlukan fokus yang sangat tinggi ya, walaupun kita ni tak bersua muka, tapi rupa-rupanya bila menghadap skrin ni kan, mata cepat jadi letih ya, tenaga pun cepat berkurangan ya, ataupun habit apa, asyik nak makan je kan, asyik nak mengunyah je kan. Okey. Jadi pada minggu ini Umi nak berkongsi kepada kamu tentang adab dalam menuntut ilmu ya. Sebab apa? Sebab ulama ada pesan apa? Al-adabul qablal ilmu. Al-adabu qablal ilm ya. Maksudnya apa? Belajarlah adab sebelum menuntut ilmu ya. Sebab tu kalau kita tengok ya, ulama-ulama terdahulu ya, mereka sangat beradab, dan maksudnya belajar adab tu lama barulah masuk kepada belajar ilmu tu. Dan kalau macam contoh kita di Kelantan ni kan, kita boleh tengok kan ada banyak-banyak pondok pengajian kan. Kalau kamu tengok dekat pondok pengajian tu, mereka ni duduk dekat situ kat pondok lah kan, belajar, duduk sendiri, masak sendiri kan, maksudnya menguruskan kehidupan tu sendiri kan. Dulu-dulu ya, mereka ni yang belajar dekat pondok ni, pondok dululah, sekarang ni mungkin pondok banyak yang dah moden kan. Kalau dulu-dulu mereka ni bila belajar di pondok, mereka akan berkhidmat kepada guru mereka. Tolong angkatkan air, tolong masakkan, tolong bersihkan pondok guru dia. Ya, sebab biasanya kalau kat pondok ni guru pun duduk sekali lah kat pondok tu kan. Ya, maksudnya bagaimana mereka menyantuni guru mereka, dan ini termasuk dalam adab. Ya, bukannya nak apa orang kata, bukannya nak membeli jiwa, tapi dia lebih kepada adab ya, bagaimana seorang pelajar dengan guru ya. Dan Umi percaya kamu masing-masing mempunyai hati yang sangat ikhlas, hati yang sangat baik dan mudah terdidik ya. Sebenarnya bila kita dapat buat baik dengan orang, sebenarnya dia adalah satu kepuasan untuk kita. Kadang-kadang kebaikan tu akan kembali pada kita insya-Allah, dan kadang-kadang kamu jangan mengharapkan bila kita buat baik pada orang, kebaikan tu akan kembali balik pada kita. Kadang-kadang hakikatnya tak pun. Kan? Cuma marilah kita menghayati nilai, sifat ya, betapa manisnya apabila kita boleh berbuat baik kepada orang lain. Okey? Jadi hari ni Umi nak cerita sikitlah tentang adab-adab belajar di dalam talian ya, maksudnya secara PDPR ni lah. Ini di antaranya, sebab lepas ni kamu yang akan cari seterusnya. Okey? Okey, yang pertama, mulakan masuk sesi ke kelas pada waktunya ya, maksudnya daripada segi persediaan kan, masuk ke kelas pada waktu dia. Maksudnya membuat persiapan diri ya, get ready ya, buat perancangan awal ya, dan sediakan tempat belajar yang sesuai ya. Sebenarnya macam Umi pun bila bekerja di rumah, kami ada satu pot, satu meja yang memang dekat situ belajar, anak-anak belajar kat situ, dan kami pun bekerja kat situ, kat depan sana itulah ya. Tapi sebab Umi nak buat video, so kita pindahlah kat dapur ya. So kita buat video kat dapur. Ya, tapi maksudnya apabila waktu bekerja lah, ini contoh yang Umi bagi secara praktikal ya. Bila waktu bekerja, Umi memang akan bangun pagi, ya, mandi pagi, dan kadang-kadang biasalah pagi-pagi pun kita mengantuk kan. Ya, tapi kita carilah cara yang sesuai dengan diri kita. Macam mana cara nak menghilangkan mengantuk kan. Macam Umi memang kena minum kopi dululah pagi-pagi, minum kopi kosong tanpa gula.
Ya, barulah rasa macam cerah sikit mata tu kan, ya. Okey, dan kemudian memang Umi akan pakai yang proper macam kita pergi kerja. Macam nilah ya. Walaupun bekerja kat rumah ya, sebab anak-anak pun tanya ni nak pergi mana? Nak pergi kerja dekat office ke tak? Memang Umi pakai di rumah pun macam ni apabila waktu kelas belajar PDPR di rumah. Dah terbiasa macam tu. Sebab apa? Sebab kita nak menimbulkan mood dan nak dapatkan momentum semangat nak mengajar dan belajar. Okey. Dan contoh macam Umi, walaupun kami tidak mengajar hari-hari, tapi setiap hari ada pengisian secara online, ada webinar, ada kursus dan macam-macam lagi lah ya. Okey, jadi pastikan yang pertama, okey, membuat persediaan. Okey. Yang kedua, okey, doa menuntut ilmu ya. Sebenarnya kan kita kena setting minda kita. Bila kita doa, maksudnya kita sedang setting minda kita untuk apa yang kita buat pada esok hari. Okay, sebagai contoh Umi, bila malam contoh hari ni ada kelas kan. Ya, malam tu Umi dah ada orang merayap tu, nampak tu. Okey, Umi dah prepare, maksudnya bersedia untuk hari ni dan minta dengan Allah, malam tu dah doa supaya esok dapat bangun pagi dengan awal, ya, tak sakit, sihat, boleh menyampaikan ilmu dengan baik. Okey. Dan malam tu dah siap gosok baju dan sebagainya lah, dah sediakan ya. Okey, yang ketiga, okey, hadir dan join. Okey, sekarang ni hadir dan join ya. Mengikuti kelas yang disediakan, sekiranya ada apa-apa yang menghalang, maklumkan awal kepada guru. Okey, satu lagi Umi nak pesan pada kamu, sebab kita ni tak pernah bersua muka lagi kan. Jadi ada yang WhatsApp ya, ada yang PM secara personal ya. Adab apabila kita PM secara personal, pastikan kamu memperkenalkan diri kamu. Yang pertama bagi salam ya, yang kedua perkenalkan diri kamu. Okey, sebagai contoh, saya Sri Fidayu daripada kelas H1T7. Okey, Umi, saya ada masalah tak dapat masuk kelas sebab saya nak pergi vaksin hari esok. Okey. Jadi maklumkan sehari awal ya, supaya guru tu taklah tertanya-tanya esok kamu pergi mana kan dan sebagainya ya. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, ya, adab dalam menuntut ilmu secara online adalah fokus. Okey, apabila kita fokus, kadang-kadang lah kan, Min tak cakap semua kan, kadang kita ni on je dekat Google Meet kan, ataupun on je dekat live tu, tapi kita tak tahu kat mana-mana kita masa tu kan. Pastikan kita fokus. Sebenarnya Min nak cakap dengan kamu kan, bila cerita tentang fokus secara online ni, fokus secara online ni kena lebih fokus berbanding dengan face to face. Sebab tu kena beri perhatian yang penuh ya. Dan jangan lupa ya. Okey, sebagai contoh sekarang ni Umi bercakap je kan. Okey, jangan lupa untuk ambil nota-nota penting supaya dapat kamu amalkan ambil pengajaran. Okey? Okey, terima kasih. Yang kelima, memberi respon. Ni yang macam payah sikit apabila belajar kat atas talian ya. Kadang-kadang senyap je, tak berketik pun kan. Krik-krik je. Kan, pastikan bagilah respon. Sebenarnya kan bila kamu bagi respon bila atas talian ni, pada Umi lagi yakin memberi respon dekat atas talian ni berbanding bila kita face to face. Bila face to face orang akan nampak kita kan, kalau jawab salah tu macam malu pula. Tapi dalam kelas Umi tolong jangan malu. Sebenarnya dalam menuntut ilmu tolong jangan malu. Kan tak faham, bertanyalah. Kalau rasa suka, bagi tahu, kita akan terangkan elok-elok supaya sampai kamu faham. Boleh ya. Dan kemudian jangan lupa on camera lah waktu on camera. On camera tu on camera lah kan. Macam ni bahasa Melayu dia on, buka kamera. Ya, buka kamera waktu belajar ya, supaya hati tu sejuk je dapat tengok muka kamu kan. Okey. Dan seterusnya, okey, apa lagi ada dalam menuntut ilmu? Yang keenam, ya, berterima kasih ya di atas usaha-usaha guru dan minta supaya guru memberkati ilmu yang dipelajari. Baiklah ya. Dan jangan lupa melakukan tugasan yang guru bagi ya, dan submitlah pada waktu yang ditetapkan ya. Ini adalah contoh-contoh adab belajar secara atas talian yang Umi huraikan pada hari inilah ya. Tapi untuk kamu pada hari ini, okey, Umi nak kamu menjawab persoalan ya. Apakah kepentingan ilmu untuk diri, kehidupan kamu, agama kamu, masyarakat kamu dan negara kamu? Okay, kenapa penting ilmu tu? Ya, kita pernah lihat ya,
kerajaan, berdirinya sebuah kerajaan dengan kukuh adalah kerana ilmu. Ya, dan jatuhnya juga kerajaan yang kukuh kerana kurangnya ilmu. Okey. Jadi itu saja untuk minggu ini. Okey, kita akan masuk balik ke grup WhatsApp kita. Kan mudah-mudahan kamu faham dengan video ini dan respon jawapan kamu kepentingan menuntut ilmu di Google Classroom. Okey? Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri, Yasir Peribadi. I love you class. Kami sayang kamu semua kerana Allah. Okey, Assalamualaikum.